cerita pasal ramai tanya ni. Itu dah jawab dah. Tapi setiap kali ni macam tu lah, ada orang kata, pasal apa Mufti Perlis tak pergi jawab ni isu budak tiga orang ni? Tak berjuang kan? Tu pun nak kata terlalu ubat tak ancok apa, saya tak tahu. Dia sampai tak tahu isu. Isu itu ialah isu negeri ini. Saman yang mereka buat itu ialah saman kepada pendaftar, saman kepada pendaftar Islam, untuk orang yang masuk Islam, pendaftar keislaman negeri Perlis, dan saman kepada Mufti Perlis. Dia saman saya. Tapi untuk pergi mewakili ke mahkamah itu, penasihat undang-undang pergi negeri, dan tetuan Zainul Rijal dengan tim dia, Hanif Katri dan tim juga termasuk Zainul Rijal, apa mereka ini menjadi peguam bagi pihak kita di dalam menghadapi kes ini. Kes ini saya adalah supaya yang terlepas kereta api, yang tak apa tahu apa cerita kes ni. Kes ni menjadi dikaitkan dengan negeri Perlis, bukan kerana tiga-tiga orang tu orang negeri Perlis. Mereka itu datang daripada Kedah, daripada Penang, sebagai amat duduk di Penang sebab daripada itu. Cumanya mereka ni, macam mana tuan-tuan tahu, kita dah cerita dulu, pada tahun, pada 7 hari bulan 7 tahun 2000, Nageswaran, bapa kepada tiga orang budak ni, telah bawa anak-anak dia mari ke Perlis untuk menganut Islam. Dia nak menganut Islam, dan anak-anak dia tu kita daftar sebagai anak mualaf lah. Dia menganut Islam. Pasal apa dia menganut Islam di Perlis, duduk jauh? Tanya dia. Orang tanya, pasal apa Sabri Yunus dan isteri dia ingin berkahwin di Perlis? Tanya dia. Mungkin ada istimewa lah negeri Perlis, pasal ramai orang duk cakap sangat. Mungkin lah kan. Kita taklah dakwah apa-apa. Aku nak dakwah kata mimpi malam tadi ke nampak wali mai terbang ke atas, kita tak dakwah yang tu kan. Tapi orang berminat nak datang kerana di atas khabar kepada dia, Islam di negeri Perlis lebih mudah, lebih membantu dan berbagai-bagai lagi. Memang itu adalah facts. Untuk saudara-saudara baru, mereka tahu Islam di negeri Perlis ialah paling mudah dan paling tinggi memberikan bantuan segera kepada mualaf. Masuk je Islam di sini, tinggilah dia dapat. Saya tak mau sebut, takut tuan-tuan pun teringin nak masuk baru pula. Sebagai satu peruntukan di dalam bahagian mualaf yang ada di dalam zakat, dan sebagai tanda maibs memainkan peranannya di atas zakat yang telah diberikan oleh orang ramai kepadanya. Kita bagi ya. Sebagai orang dia tak ada duit, kita rasuah mualaf. Itu pun berdengung. Ya, peruntukan syarak yang ada. Dia datang ke negeri Perlis, dia didaftarkan anak-anak ini, dia bawa tiga orang anak dia. Kita tak ada anak-anak cek dia apa semua, mak dia lepas mana ke apa. Bapak dia datang bawa anak-anak dia, dan kemudian kita letakkan anak-anak dia ini di bawah kategori anak mualaf. Mereka telah Islam dan elok Islam mereka, budak-budak ni. Bapak dia tu, dia sebelum nak Islam tu, dia ada macam-macam masalah. Dia telah pergi ke hospital, macam kita cerita, dia jumpa beberapa orang pendakwah, dia ikuti program mereka sehingga dia akur bahawasanya dia nak terima Islam. Dan pendakwah-pendakwah ni yang bagi tahu dia, kalau nak Islam, nak mudah cerita, nak faham Islam apa, pergi ke negeri Perlis. Mereka bukan orang Perlis, tapi mereka kempen, pergi ke negeri Perlis. You pergi ke Perlis. Jadi dia daripada Sungai Petani, dia datang ke Perlis.
Bila dia datang ke polis, dia dah Islam. Balik. Kemudian dia balik pada 12 hari bulan 9 2020 tu. Dua bulan selepas itu dia daftarkan kepada anak dia, dia satu yayasan Abu Bakar yang berada di Pondok Asam, Jalan Pinang, Pokok Asam ni, Tikam Batu, Sungai Petani. Budak-budak ni saya ambil lah dokumen dia, dia duduk di sana. Dan ketika budak-budak duduk di sana, diiringi bapak dia selalu duduk tengok dia, ada seorang ustazah yang duduk ambil berat dia, Ustazah Nazirah dulu yang kita dengar cerita dia. Ni saya cerita balik, itu dah cerita dah, kerana ada orang yang lupa. Ustazah Nazirah ni pun dulu dia adalah Hindu, dia masuk Islam. Bagus perjuangan dia, dia tengok budak-budak ni, dan bapak dia selalu duduk pergi tengok budak-budak ni. Bila bapak dia, bila dia duduk di sekolah, dia pun bersungguh sehingga dia hafaz surah-surah, pakai tudung, menang pertandingan azan, baca surah, banyak surah yang hafal. Elok Islam budak-budak ni. Kemudian macam mana kita tahu bapak dia masuk dalam. Bapak dia ni background dia macam-macam. Dia bukan edar dadah, dikata dia ambil dadah. Dia masuk dalam. Bila dia masuk dalam, anak-anak ni heran, pak dia tak main. Ustazah ni lah yang ambil berat tengok anak-anak ni. Tapi ustazah ni di Penang. Jauh dia nak berulang alik, akhirnya dia bawa anak-anak ni pindah pergi duduk di Penang dekat dengan dia untuk letakkan di sekolah. Bagi mengaji. Di atas inisiatif ustazah ni juga mencadangkan pada mereka supaya cari mak mereka. Ustazah ni lah yang usaha pi cari mak mereka, hantar email, hantar macam-macam, sehingga mak mereka tahu di mana anak mereka berada. Beberapa orang ahli politik yang dulu saya kecam mereka habis-habisan, sebahagian mereka dah tunggang langgang, ada yang parti dia pun tak terima ke apa, saya tak tahu dah. Mereka ini bila tahu ustazah ni, mereka telah buat satu kenyataan, buat live cerita budak-budak ni telah dicolek dan dipaksa masuk Islam. Dan disebut perleh. Sebab tu dia kena. Dan mereka telah ugut ustazah yang berniat baik itu nak bunuh dan seumpamanya. Report macam-macam, polis ada. Geng-geng politik itu masuk campur. Dan dibantu oleh lawyer yang macam-macam, mereka lawan kes ini. Dalam proses tu, anak-anak tu dibawa pergi ke sekolah, pergi sekolah Islam, sehingga elok Islam mereka. Sehingga akhirnya nampak perebutan tu sakan, sehingga menakutkan. Mereka ugut, ustazah ni kena lari. Bayangkan dalam negara orang Islam, puak-puak ni boleh ugut orang Islam, boleh ugut nak mencederakan, nak mengambil tindakan kepada ustazah ni sehingga dia terpaksa menyembunyikan diri. Dia rasa tak ada tempat untuk lindungi, kerana tak ada siapa nak lindungi budak-budak ni. Lalu dia bawa budak-budak ni datang semula ke Perlis, tempat mereka pernah Islam. Kita bila mari, kita bagi protection dah kat dia. Dan ketika itulah, bukan kita menyembunyikan dia, ketika itulah saya berjumpa dengan mereka. Saya bertanya dan mereka bagi tahu pada saya bahawasanya dia tak kenal, dia bukan tahu mufti tak mufti, budak-budak ni. Dia bagi tahu, ustaz, kami nak Islam, kami nak belajar agama, kami tak mau balik kepada mak kami. Masa tu dia bagi tahu. Datang bapa, mak saudara dia, pak saudara mereka yang juga bukan beragama Islam, agama Hindu,
hadir dalam perbincangan pertemuan saya dengan budak-budak ni, dia membawa pesan daripada abang dia tu, minta supaya jaga anak-anak ni, walaupun dia datang dengan keadaan nampak dia seorang Hindu, tapi dia siap cakap dalam bahasa Tamil dengan mereka. Dia kata bahawasanya, Datuk kena bagi mereka ni Islam, kerana mereka not Islam. Itu pak saudara dia, mak saudara dia hadir dengan kita, minta kita protect budak-budak ni untuk kekal pakai Islam. Kemudian tim-tim geng-geng tu takut nak main perlis. Patutlah kali kita kata nak kena main ke perlis, pasal kita tahu our limitation. Sebab yang dia tu mak dia, kita bukan mak dia, so sentiasa dia ada hak kat atas anak dia. Budak-budak ni tak mau pi di balai polis di Kangar ni. Budak-budak ni sampai menjerit, menangis, tak mau ikut mak dia, kerana mereka bagi tahu mereka not Islam. Tapi oleh kerana kita tahu kita tidak ada kuat berbidang kuasa dalam hal itu, maka mereka ni dia ambil, ditempatkan di rumah kebajikan oleh pihak berkuasa, bukan di Perlis, di Kedah. Tuan-tuan tahu geng-geng mangkap ni, dia kata bahawasanya kita telah sorok dan colek budak-budak ni, sedangkan tak ada kita, dan kita telah halang ibu bapa dia nak mai jumpa dia. Ibu dia nak jumpa. Bukan kita halang, dia tak duduk di bawah kita, dia duduk di bawah kebajikan. Kebajikan memang ada prosedur. Masa tu musim COVID dan semua, you bukan boleh duduk pergi masuk turi asrama. Tidak di bawah kita. Tapi kita tahu sukar kes ni kerana bapak dia duduk di dalam. Kalau bapak dia duduk di luar, senanglah pergi nampak dia ni anak dia. Tapi artinya the only pihak yang paling berkuasa pada budak-budak ni paling ialah ibu dia. Kita tahu keadaan tu. Tapi kita mengambil amanah bapak dia dan semangat anak-anak ni yang ingin Islam dan mempertahankan Islam. Kemudian kes itu, kita buat tuntutan untuk bagi pendidikan agama pada mereka. Kita tawar kepada mak dia nak bagi semua, asalkan mak dia boleh mai duduk di Perlis. Dengan dia duduk di Perlis, kita biayai dia. Cuma kita nak ambil anak dia, kita hantar ke sekolah agama, bagi peluang. Kita tak kacau dia dengan anak dia. Of course lah, dia orang tu counter macam-macam. Dan mak dia daripada tak pasal-pasal jadi berhubung, bermusuhan dengan kita. Bila kes ni dibawa ke mahkamah, tentulah hak di sudut untuk menjaga budak-budak ni, kita dah agak dah tak dapat ke kita. Dan kita pun tak ada isu. Isu kita bukan kita nak ambil budak tu. Isu kita, kita nak pertahankan Islam mereka. Mak dia ambil. Lepas mak dia ambil, ringkas cerita, kita pun tak tahu budak-budak ni ke mana. Tak ada siapa yang ada akses nak pergi jumpa budak-budak ni. Dan mak dia telah buat kenyataan-kenyataan di dalam media yang kita baca. Anak-anak dia ni apa nak semayang, anak-anak dia ni tak mau tak buka tudung, anak-anak dia ni waktu semayang pergi semayang. Itu juga telah menjadi argument yang dipakai oleh hakim pada bulan pada bulan 5 tahun 2023 yang mengekalkan bahawasanya keislaman mereka tak boleh dibatalkan. Antaranya kenyataan ibu dia sendiri yang menunjukkan anaknya mengamalkan Islam, bukan dipaksa. Dan masa tu antara argumen kita, pengislaman mereka itu di sudut undang-undang adalah di negeri Perlis dia sepihak saja.
Mereka kata ini berbeda dengan federal. Siapa tafsiran mana yang hendak dipakai? Masa awal patutnya kita diberikan hak untuk setelah dibatalkan permohonan ibu dia untuk untuk mengisytiharkan Islam anak dia tak sah, patutnya kita dapat hak maibs untuk ajak anak-anak ni Islam. Budak-budak, tuan-tuan bayangkan, kecil lagi duduk dalam suasana tu, dikepung oleh suasana yang lain yang berbeza dengan suasana Islam itu. Kita tak dapat akses itu. Tiba-tiba mahkamah telah membuat satu keputusan. Masa tu yang kata dia Islam tu, hakim dia Wan Ahmad Farid Wan Saleh. Bagus hakim tu lah, kita seronok keputusan dia. Tiba-tiba mahkamah telah buat satu pengisytiharan kemudian bahawasanya budak-budak ni dia semok semula. Dia pergi guna mahkamah balik pada 11 bulan 10, katanya Islam dia tak sah. Masa awal mahkamah kata sah, sebab mahkamah pergi jumpa budak-budak ni, budak-budak ni kata tak mau Islam. Kita pun tak tahu, kita tak jumpa. Mahkamah kata dia jumpa. Kita nak ukur pun tak tahu apa ukuran mahkamah yang mahkamah kata budak-budak ni dah tak mau Islam tu, kita tak tahu. Siapa pihak mahkamah yang pergi jumpa betul-betul tanya pun kita tak tahu. Cumanya saya sebelum nak mai kepada cerita kemarin ni yang telah istihar kononnya Islam mereka tak sah. Sebelum ada di kalangan orang Islam dulu dalam tempoh ni, pertama ada orang Islam yang kata marah, apa perlis ni duk tekan budak supaya masuk Islam tu. Itu dulu saya dah jawab dah sebahagian yang duk rahmatan lil alamin ni. Okey, rahmatan lil alamin tu betul ke? Kawan yang guna slogan tu tak betul. Sebahagian dia kata biar pilah, hatu perlis, kita tak payah sokong. Sehingga dalam isu tu kepuakan, dan dia anggap kekalahan itu kekalahan perlis. Kita tak kalah perlis, kita telah memainkan peranan kita. Sehinggalah kemarin mahkamah mengenepikan keputusan mahkamah tinggi mengekalkan status quo Islam. Kita bawa ini, kita apa, mahkamah rayuan. Mungkin kita boleh pergi mahkamah tinggi. Mahkamah rayuan kata status quo Islam tu dinafikan. Budak-budak ni tak Islam pada sisi mahkamah. Kita tak mahu nak ulas mahkamah. Hakim-hakim tu termasuk hakim orang Islam, mereka kata. Apa yang bermain dalam pemikiran mereka, kita tak tahu. Cumanya apa yang ada pada maibs ialah kita mungkin usaha buat rayuan lagi, lawan satu peringkat lagi. Okey, itu senario di sudut undang-undang. Saya nak cerita tuan-tuan di sudut manusia. Di sudut manusia, apabila satu orang itu datang untuk Islam dan Islamnya tidak dipaksa, sah ataupun tidak Islam dia, sah. Di sisi kita cerita orang awam dulu sebelum cerita bab budak-budak. Satu orang mai, Islam tak pernah paksa. Bapak dia ni pun kita tak paksa. Dia yang bawa, bukan kita yang pergi cari. Kemudian kanak-kanak yang Islam, kanak-kanak yang telah menganut Islam, sah ataupun tidak Islam kanak-kanak? Dulu saya telah jawab. Tuan-tuan, sebahagian orang masa tu, kita mazhab Syafi'i tak sah, jangan. Baca kitab bagi habis. Mazhab Syafi'i memang dia kata Islam kanak-kanak yang belum baligh tidak sah. Tetapi kena tengok
sudut apa yang dia bahaskan. Di sisi jumhur para ulama, Al-Imam Ibn Qudamah Al-Maqdisi dalam kitabnya Al-Mughni menyatakan bahawasanya wasabi, kanak-kanak itu, idza kana lahu 10 sinin wa aqal al-islam fa aslam fa huwa muslim. Kanak-kanak yang dah 10 tahun dan faham Islam, dia menganut Islam, dia dikira Islam. Sebab apa dia kira 10 tahun? Dia kira hadis tu, hadis muru auladakum bisalah wa hum abna'u asyara wadribuhum 'alayha wa hum abna'u asyara sinin wa hum abna'u sab'a sinin wadribuhum 'alayha wa hum abna'u asyara sinin. Suruh anak semayang umur 7 tahun dan pukul dia ketika umur 10. Ni hak dengar bukan Islam, kita tengok Islam pukul. Pukul tu bukan maksud pukul yang pancur, pukul mendidik. Itu pun pukul itu setelah 3 tahun, sehari 5 kali suruh. Kali 360 hari, kali dengan 3 kali, berapa puluh ribu kali dah, berapa ribu kali dah. Kemudian barulah sikit, bukan bagi dia sakit, bagi dia ingat. Okey. Demikian itu kata dia, itulah pendapat Abu Hanifah. Pendapat di dalam mazhab Imam Ahmad, itulah juga pendapat daripada Ishaq bin Rahawai, pendapat Ibnu Abi Syaibah. Cuma dia kata dan Syafi'i wa Syafi'i wa Syafi'i wa Zufar, Imam Syafi'i dan Zufar kata tak sah Islam dia. Apa maksud tak sah Islam dia? Maksudnya dia tak diambil kira daripada tempoh tu. Tapi kata Imam Syafi'i, kalau dalam kitab Al-Um, kalau kanak-kanak belum baligh itu datang pada kita dan dia wa wasafatil Islam, dia istiharkan dia Islam, kata Imam Syafi'i, jangan dikembalikan kepada keluarganya. Jaga dia. Kalau dia dah faham Islam, bila baligh baru kita istihasah. Kerana dia nak kira masalah amalan. Amalan bila yang mula dikira dosa dan pahala ni? Kena baliklah. Kan rufi al-qalam anisalah, dia angkat kalam daripada 3 tu. As-sabi hatta yablugh, kanak-kanak sehingga dia baligh. Dalam kitab Muhadzab dia kata jika dia datang kanak-kanak tu wa wasafatil Islam la turat ilaihim, jangan bagi balik kanak-kanak tu kepada mereka. Tu Muhadzab Asy-Syirazi, kitab mazhab Syafi'i. Kerana dia kata kerana narju Islamaha, kita harap dia jadi Islam ke depan. Kalau kita inturaddu ilaihim, jika kita bagi balik kepada mereka, nanti mereka akan paksa mereka atau halang dia daripada Islam. Jangan bagi. Kalau nak ikut kitab mazhab Syafi'i lah. Kita taklah sampai kata tak bagi kamu dia. Kita hanya meminta peruntukan kita untuk mengajar Islam kepada dia. Di dalam sebuah negara, majoriti orang Islam yang mengisytiharkan agama rasmi agama persekutuan negara ini ialah Islam. Kita nak ajar dia aja Islam. Nak bagi dia tahu environment Islam. Apabila dia umur 18, Imam Syafi'i kata baligh, bukan 18. Baligh tuan-tuan tahu 15 ataupun sebelum daripada itu, tumbuhnya bulu hari-hari, ataupun dia bermimpi, ataupun dia haid. Tetapi kita tak tahu sejauh mana dakwaan mereka. Bagi kita, kita telah memainkan peranan kita. Budak-budak tu mungkin setahun dua lagi mereka akan 18. Jika Allah menghendaki kebaikan untuk mereka, mereka akan ingat Islam yang pernah diajar pada mereka. Mereka berhak untuk memilih Islam, agama Islam ini. Kita tak ada kerugian. Apa? Ia satu perjuangan. Sekarang orang kata, perih dah kalah. Ini bukan main bola. Ini soal maruah kamu semua. Bagi umat Islam dalam negara ni.
Zaman orang Islam, masa tu Islam tak nak kuat. Ramai tak pakai tudung. Kampung-kampung pun minum satu tapak ke depan, tiga tapak ke belakang. Zaman Natrah. Natrah, bapa keluarga dia nak ambil daripada pak angkat dia, nak tukar dia supaya kembali kepada agama dia. Anak Belanda, tuan-tuan tengok, satu Melaya buat demonstrasi. Singapura demonstrasi, lawyer-lawyer bangkit bantah kes itu, duka cita dengan peristiwa itu. Satu akidah kanak-kanak yang diubah. Tiga orang. Sebagian orang mula, awak mufti Perlis tak bersorak ni? Eh, dalam Malaysia satu mufti je kah? Tak, saya tak kata, tanya dia tu pasal dia negeri lain. Tu saya tanya tentu. Kemudian, bukan soal itu. Kita bukan masa untuk berbalah. Masanya ialah kita bersatu untuk menyatakan hal ini. Bukan isu mufti saja yang bertanggungjawab. Semua kita mesti bersuara. Bagaimana mungkin keputusan bahawasanya satu orang tak boleh, umur dia 17 tahun, dia tak boleh menerima Islam selagi mak bapak dia tak bersetuju kedua-dua belah pihak. Walaupun bapak dia dah setuju ataupun mak dia dah setuju, tapi Islam adalah perkara yang ada di dada satu orang. Kalau dia Islam dan betul Islam dia, di sisi Allah dia Islam. Perlembagaan ke, apa yang ditulis lengkap pengenalan ke, pendaftaran dia tak menentukan Islamnya. Yang menentukan Islamnya ialah akidahnya. Tetapi kita berjuang dalam hal ini bagi membolehkan orang kemudian untuk menganut agama Islam ini. Itu isunya.